Bagi sat. Puas dulu. Dia ke dalam ni. Dah. Wow. Vào làm vậy nè. Kita selesai buat Kita boleh make it. Betul, terus kakak. Oh no! Okay, friend. So, yang ni tali ni kan untuk hang dekat beg dia. Wow! Sat. So, yang ni dah siap. So, yang ni macam ni. So, yang ni pun kat sini. Kat sini juga. So, popik ni kan. So, aku tengok ada dalam dah. Macam kosong. Oh, ada kopi. Okay, friend. So, kopi ni kan. So, kita boleh break tau. Tapi kita boleh break dalam spoon. So, sini macam kopi. Tapi dia bukan kopi. Okay, friends. So, aku nak try ni kopi. So, di sini. Tak ambil kopi yang tu. Dah ambil ni. Sekejap. Yang ni boleh buat dua orang. So, yang ni macam besar sikit. Pop. Apa Ipan nak duduk atas meja? Oh no! Pop. Macam ni jom hai. Pop. Hello.
Sini. Tengok tu. Ha. So, sini dah. Hop. Ajak ni. Stop. Nampak? Yang ni kan Fidget scan dia jadi macam tu. So, aku nak buat macam tu. Nampak? Ada kat wheel. Nak. Nampak? Wow, sini dah clear. So, ada yang ni kan aku nak buat ni. Nampak? Ni, dengar tak ni? Nampak? Ni, so, I picit. Nampak tak? Dengar tak sound tu? Wow! Dengar? Dengar kan? Dengar kan? Mana dia? Tak kan? Wah, dah. Tot. Dia sudah fall down. Pop, kena kan? Suara dia pop. Kumpul. Okey. Kumpul. So, okay, ijah lagi pendek. Aku terlupa dah. So, ada apa barang dalam ni? Tak pernah sorry. Buat juga dalam ni. Macam ni. Macam ni. Untuk satu tutup. So, macam ni. Okay, friends, friends pun boleh beli sebab benda ni cantik, berbaloi. Besar, dia besar juga. Besar, dia besar juga. So, popik ni best lah juga. Sebab dalam dia ada popik, depan ada popik, boleh lah. So, tapi yang ni kumpul lah, boleh kumpul ni. Ojo tu. Cantik. Sebab princess boleh bawa jalan-jalan mana yang aku nak pergi jalan. Ada dia cantik, princess.
Hari ni mak cantik. So, aku suka beg Poppy. Okay friends, jangan lupa beli beg ni. Thank you for watching Melissa so far. Don't forget to subscribe and all the notifications you like the channel.